Kaban. Wih, biawak guys. Tengok. Oh, nampak. Biawak. Biawak kecil, guys. Besar je. Oi, besar. Biawak guys. Wih, belang. Biawak guys. Panjang juga leher dia. Jadi so, guys, sekarang ni kita nak pergi mana, Jam? Kedai DIY. Sekarang ni Cemboy ajak Papa pergi DIY lagi. Nak repeat, nak beli lagi robot satu lagi. Robot yang warna merah pula, Jam. Dia jahat. Apa beza robot biru dengan merah, Jam? Merah jahat, biru baik. Buat apa Jam beli robot jahat? Janganlah beli jahat. Sebab Jam nak biarkan mereka berlawan. Boleh ke dorang berlawan sendiri? Taklah, cik kawal lah dorang. Ah. Guys. Ah. Lepas tu, Encik punya lori tu. Lori? Encik punya robot tu, dia pernah berubah jadi lori. Oh. Kalau lain satu tu, dia berubah jadi satu kebal. Dan warna apa? Warna apa boleh jadi lori? Biru lori. Aha. Merah kereta kebal. Merah kereta kebal, biru lori. Ah. Alright. So, harga dia macam mana tu? Sama je, RM30. Ni? Ha. Oh, bang modal je. Yalah. So, sekarang ni, semalam dah beli dah. Hari ni dah beli dah. So, hari-hari beli ni makan modal je. Ya, nak. Tapi jangan ponteng, eh? Nak juga. Nak ponteng juga? Nak. Okey, balik lah. Lapa. Ponteng ke tak? Tak. Kalau tak ponteng, baru boleh pergi. Lepas ni kalau ponteng, robotnya Papa kerat lehernya. Nanti kalau Papa kerat lehernya, kita menghancurkan handphone Papa. Apa dia? Nanti hancurkan handphone Papa kalau Papa kerat leher. Asal pula? Sebab Papa rasakan robot. Sebab je tak sekolah? Ponteng? Jangan ponteng-ponteng lagi, faham? Kalau tak ponteng sekolah, lepas ni boleh beli lain pula. Kan seronok dapat mainan, kan? Janganlah ponteng-ponteng. Waktu sekolah-sekolah lah. Waktu beli mainan, kan? Waktu solat, solat. Waktu mengaji, mengaji. Banyak biawak mati je. Itu lagi biawak. Ini musim biawak mati kot. Okay guys, apa-apa pun korang kena stay tune. Nak tengok robot baru Cemboy yang beli kat DIY. Stay tune guys. Okay guys, alhamdulillah kita dah selamat sampai di Mr. DIY. Tanlah. Mr. Kayu. Jom. Jom. Ke sini. Tak habis-habis dia. Tak habis-habis dia guys dengan dia punya robot. Hai, kalau boleh satu DIY dia nak belinya. Cik nak beli robot, Cik Jam. Ha, tu. Mana? Tu. Ni? Ha. Robot warna merah. Tengok. Tengok ni. Mana ni? Oh, boleh jadi lori. Hebat tu. Okey. Tapi ini bayar. Lagi hebat. Yang bayar. Ni. Cik, bayar je. Tengok. Tak boleh bayar, Jem. Kad tak terima. Jom, nak ambil lah resit. Mana tahu nanti telinga dia tak ada ke apa ke, boleh claim. Okey. Bang, resit bang, jap. Telinga mana tak ada? Ambil resit. Sama. Ini Papa. Ha. Ambil kat kredit Papa balik. Pasal nanti Cik curi. Hei, janganlah Cik curi. Tak baik lah. Siapa mengajar Cik curi ni? Kawan. Tak baik. Kawan curi yang Cik punya air boleh? Okay guys, alhamdulillah. Cik Boy dah dapat apa yang dia nak. So, jomlah kita balik. Buat unboxing. Dan kita akan compare robot lagi satu. Laju. Tak laju. Tak baik. Bahaya. Jatuh ni. Aduh. Jem. Kita nak buat unboxing kat mana ni? Rumah. Kat rumah?
guys, kat luar rumah. Kongsi dekat rumah. Kat luar rumah. Saya nak tunjuk kat guys, tak payahlah eh. Tak payah. Ha, tunjuk kat guys sekarang ni. Dia punya kotak dia. Guys, tengok ni guys. Ni guys. Tengok ni. Boleh jadi apa? Boleh jadi kereta kebal. Boleh jadi kereta kebal dengan robot ya. Tengok ni guys. Mata dia merah. Ni mata jahat. Mata dia merah. Ini mata dia biru. Lori. Mana? Ni. Oh, hebat dia, hebat. Lain guys, lain. Lain eh? Ha, dia lain jenis. Lagi apa? Dia lain jenis. Lagi apa? Lain jenis. Lain jenis. Ingatkan lain grand. Lagi grand. Robotnya ada nama tak, Jem? Ha? Ada nama tak robot ni? Ada tapi tu lupa lah apa nama dia. Yang biru tu ingat lah. Biru apa? Biru namanya Transformers. Transformers? Ha. Jadi, sama je lah tu. Tak sama? Tak sama. Ini tak tahulah. Macam mana Jem boleh beli tapi nama tak tahu? Sepatutnya kalau Jem beli tu mesti Cem tahu, Cem kenal dia. Ha, sebab Cem suka dengan dia, Cem mesti kena ambil tahu apa benda yang Cem beli. Tapi Cem suka Bobo Boy. Sekarang ni nama pun Cem tak tahu. Bobo Boy? Ha, Cem suka Bobo Boy. Ha, belilah Bobo Boy. Beli robot apa? Bobo Boy tak ada kat kedai. Bobo Boy kat mana? Shopee? Ha. Oh. Okay guys, rasanya sampai sini saja. Konten yang tak seberapa ni. Kalau ikutkan guys, daripada semalam tak sabar-sabar nak beli robot. Daripada sampai menangis. Jenuh Papa Mujuk, Papa cakap besok lah. Tak sabar juga. Balik sekolah Papa cakap sebab takut dia ponteng. Nanti dia ponteng, robot dapat, ponteng pun dapat. Papa kata sekolah dulu. Balik sekolah baru beli. So balik sekolah terus dia ajak beli. Tak boleh tunggu sekolah petang. Tak boleh, tak sabar, tak sabar ya? Tak. Sekolah petang jangan tak sekolah pula. Okey. Tak sekolah petang, kita sembelih robot ni guys. Ha. Nanti jangan main-main. Nanti je pecahkan bapa. Apa? Nanti je pecahkan bapa. Pecahlah, berani. Cik tak sekolah sampai suruh. Okey guys, terima kasih kerana sudah menonton. Papa kena yang dia punya robot, siapa suruh? Sebab dia tak sekolah? Sebab papa kena robot itu, nanti pecahkan bapa. Tak boleh. Papa kerat robot tu sebab Cem tak sekolah. Kalau Cem sekolah, Papa tak kerat. Malah kalau Cem nak lagi, Papa belikan. Ha, jangan ponteng je. Faham? Faham tak? Mana ada lagi robot ni? Ha, tak kisahlah. Lepas ni tak boleh beli apa-apa dah. Boboiboy ke, Boboiboy girl ke. Okay. Okay guys, terima kasih kerana sudah menonton. Assalamualaikum. Bye-bye robot. Bye. Bye-bye robot. Bye-bye robot. Bye-bye. Robot nak bye-bye.